Assalamualaikum, selamat petang. Alhamdulillah hari ini ada lagi rezeki yang boleh kita kongsikan. Oke. Hari ini saya mau bercerita tips masa cuci injin, khususnya bahagian piston. Oke, cerita ni untuk pemula. Oke. Saya ceritakan ni untuk yang baru mau belajar injin lah, baru mau belajar memahami cara kerja injin. Kalau yang expert tu itu lain lah sudah kan. Ini untuk pemula ataupun untuk perintis. Oke. Punca injin asap putih. Lepas tu minyak injin pandai kurang tapi tiada leaking. Injin tu bahagian luarnya cantik, bersih, tapi minyak injin pandai kurang. Itu yang saya mau ceritakan. Lepas tu saya mau ceritakan tips yang penting masa cuci bahagian piston. Ni piston Avanza yang bengkok connecting tu ni. Jadi sekarang saya cuci dia punya komponen-komponen injin. Jadi saya mau bercerita lah gitu. Ni ciri-ciri ruang pembakaran yang tembus minyak lah. Nih, sangat kotor. Nih tembus minyak. Oke. Minyak injin pandai kurang ataupun kereta asap putih, dia ada dua sebab. Pertama bab seal, kedua ring piston. Oke, pertama kita cerita dulu bahagian bab seal. Bab seal ni, ini bab seal. Ini valve. Valve seal ni pula dia ada dua bahagian, satu intake, satu exhaust. Intake untuk angin masuk, satu untuk keluar ke exhaust. Angin terbakar tu, udara terbakar dia buang ke exhaust. Okey. Kalau valve seal di bahagian intake atau valve yang masuk ni, intake, yalah intake. Kalau valve sealnya keras, ruang pembakaran ni akan kotor. Ruang pembakaran pasti akan kotor. Lepas tu spark plug pun dia kotor, bertai. Itu ciri-ciri valve seal. Tapi masalah tu valve seal di bahagian intake. Sebab valve seal di bahagian intake ni dia bekerja masa piston ni turun. Masa piston ni turun, dia menarik udara, dia turun, dia sedut, dia tarik angin kan, dia turun. Jadi valve seal ni pula, valve di bahagian intake ni pun dia akan turun. Dia akan turun sebab dia mau buka untuk laluan udara masuk. Dia akan turun. Jadi kalau valve seal di bahagian intake ni bermasalah, dia keras, minyak di bahagian atas ni, di bahagian camshaft, rocker arm tu minyak injin. Di bahagian minyak ni dia akan ikut turun. Sebab faktor daripada sedutan piston ni menyedutkan, dia turunkan, dia menyedut sebab dia ada ring piston, dia kompresor, dia tarik turun, valve ni pun ikut turun, minyak pun tu akan ikut turun. Jadi minyak tu dia boleh tembus ke ruang pembakaran di atas piston ni. Jadi lama kelamaan dia terbakar atau yang piston ni kotor, spark plug pun tu kotor. Oke, itu kalau masalah valve seal di bahagian intake. Oke, sekarang valve seal yang kedua di bahagian exhaust. Kalau valve seal di bahagian exhaust, bahagian valve untuk exhaust tembus minyak tu tidak akan dapat turun ke ruang pembakaran. Oke, sebab valve untuk exhaust ni dia akan bekerja, dia akan turun masa piston ni mau naik. Dia akan buka masa piston ni mau naik, lepas tu baru dia tutup. Sampai di atas dia tutup. Jadi maksudnya di sini angin udara yang terbakar di ruangan piston ni dia mau tolak keluar. Sebab ini valve exhaust. Sekarang saya ceritakan valve exhaust. Jadi masa dia tolak naik, valve ni dalam keadaan terbuka. Piston naik, valve exhaust ni pun dia akan mau naik. Jadi minyak yang tembus di bahagian
valve seal ni, minyak yang tembus, dia akan lari ke exhaust. Dia terus lari ke exhaust sebab tolakan udara daripada piston tu. Jadi dia terus lari ke exhaust. Okey, satu. Kedua lagi, bahagian dipstick tu, tempat mengukur minyak tu, dia akan berasap sebab udara yang dibuang oleh piston ni, dia separuh keluar di exhaust, separuh dia keluar ikut celah-celah valve seal ni. Sebab dia sudah keraskan, dia tembus. Jadi udara tu dia akan tembus ke dalam enjin. Jadi kalau kita cabut tu dipstick, tempat ukur minyak tu dia berasap. Sebab tembus di sini. Kalau enjin diesel, minyak boleh sampai tahap merencit, ataupun house breathe, bagian penutup head tu, hidung tu, dia kuat asap dengan minyak. Itu boleh jadi masalah dari valve seal bahagian exhaust. Okey, itu bahagian valve seal. Sekarang kita ceritakan bahagian ring piston. Okey, ring piston ni dia ada 3 ring piston. 2 ni okey, kita letaklah, kita abaikanlah 2 tu untuk kompres. Yang ketiga ni untuk minyak. Okey, kalau ring piston untuk minyak ni jam macam gini. Dia sekarang dia jam. Kalau minyak ni jam, ring piston untuk minyak ni jam, pembakaran ni yang hangus begini dia boleh turun ke bawah, dia tembus. Ini ciri-ciri ring piston bahagian minyak jam. Ini yang hitam ni pembakaran, dia tembus. Dia tembus. Pembakaran ni dia tembus. Sebab dia jam, kompres tu terturun ke bawah. Tuh. Dia tembus ke bawah, jadi piston ni dia nampak kotor bagian sini. Kalau ring piston yang cantik, dia kotor bagian atas saja. Okey. Ring piston ni fungsinya untuk membawa minyak. Lubang piston tu, lubang blok tu atau liner tu, dia perlukan pelincir. Pelincir supaya benda ni tidak rosak lah. Kan dia ni bergeser, turun naik, turun naik, turun naik. Jadi dia perlukan pelincir. Pelincir tu dibawa oleh ring piston minyak ni, yang ketiga ni. Okey, dia ring piston ni dia dapat minyak pula daripada biasan crankshaft tu. Crankshaft tu dia ada daun-daun tu kan, telinga-telinganya tu. Dia crankshaft tu kan dia terendam dalam crankcase, dalam oil pan tu. Jadi masa dia terendam, dia naik balik, dia kasih terlempar minyak. Macam begitulah, dia tolak minyak naik ke atas. Dia tolak minyak naik ke atas, minyak tu masuk ke dalam ni. Dia begini. Dia begini, gitu. Jadi daun di sini tu dia tolak minyak naik. Jadi minyak tu dia masuk dari sini, dari dalam piston ni. Okey, di dalam piston ni dia ada lubang minyak. Mana-mana piston dia mesti ada lubang minyak. Ini lubang minyak. Lubang minyak ni nanti dia kasih basah ring piston minyak tu di sini. Jadi kalau dia basah, minyak piston tu, ring nombor 3 tu basah, dia dapat pelincir. Okey, jadi tips di sini, masa kita cuci enjin, pastikan lubang minyak ni kita bersihkan. Ini yang saya mau cerita. Kita bersihkan, jangan asal cuci. Jangan asal cuci bersih begini sudah. Kita mesti bersihkan nih lubang minyak nih, kita korek dia, kita kasih bersih supaya minyak dari dalam nanti ini dia senang mengalir keluar. Tuh. Lepas tu untuk permukaan piston nih, lubang piston nih kita mesti bersihkan. Macam lubang minyak nih saya bersihkan pakai dawai. Tuh, kita bersihkan dia pakai dawai, pastikan lubangnya tuh bersih supaya minyak lancar. Lepas tu tempat ring piston nih kita bersihkan nih. Wajib dibersihkan nih. Minyak-minyak yang lama nih, minyak yang hangus nih kita wajib bersihkan. Kalau kita tidak bersihkan, bila kita pasang ring piston yang baru tuh, ring piston tuh tidak lancar pergerakannya. Dia mesti mau ringan. Ring piston tuh jangan tersangkut-sangkut. Oke. Cara membersihkannya pula, elakkan menggunakan gergaji besi. Elakkan menggunakan gergaji besi untuk kita korek di dalam nih. So gergaji besi ini dia boleh kasih calar nih piston nih. Jadi bila piston tuh calar, takut ring piston yang baru nanti dia tidak smooth. Dia tersangkut-sangkut.
Jadi kalau saya gunakan ring piston nomor 1. Nah, saya gunakan ring piston nomor 1. Ring piston nomor 1 nih, macam mana mau tahu? Ring piston nomor 1 biar kita tarik kasih lurus, dia tidak akan patah. Tapi kalau kita gunakan ring piston nomor 2, ring piston nomor 2 nih kalau kita tarik dia patah. Nah, ini nomor 2. Jangan guna yang nomor 2 sebab nomor 2 nih dia tebal dari yang nomor 1. Nomor 2 nih dia ngam di sini sebab dia memang nomor 2 untuk kita kasih bersih nih. Tapi kalau kita letak dia di nomor 1, kita kasih bersih, lubang ring piston nomor 1 tuh dalam nih dia kasih luka sebab ring piston nomor 2 nih dia tebal. Jadi gunakan ring piston nomor 1. Korek dalam nih kasih bersih semua. Gunakan ring piston, jangan gunakan gergaji besi. Korek sampai bersih, kerak-kerak di dalam tuh kita korek kasih bersih dia. Nah, kalau dia sudah bersih, nanti bila kita pasang ring piston yang baru tuh, ring piston yang baru tuh dia punya pergerakan smooth, dia tidak terjepit sebab tiada sudah kotoran di dalam kan. Oke, ini tips untuk pemula yang baru mau belajar memahami cara kerja engine. Oke, semoga apa yang saya coba kongsikan dapat membantu. Assalamualaikum.